Now, kemudian kita akan install application yang kita download dan kita akan tekan yes sahaja, bla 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 ni semua. Korang just boleh tekan accept and install. Kemudian dia akan download tu semua. So, dah siap korang update kepada Windows 11. Hello, Assalamualaikum semua, selamat datang ke cikgu.ulwan. Siapa degil, saya Rotan. Sekarang ni Windows 11 sudah finally official dilancarkan. Bukan lagi korang perlu kata apply dalam Windows Insider program tu semua, dah tak payah. Cumanya tak semua laptop atau PC yang memang orang kata bila pergi dekat Windows Update, dia kata boleh update Windows 11. Dia ada beberapa workaround yang korang kena buat, dan kalau korang follow guide mudah yang cikgu.ulwan nak buat dalam video ni, maka korang bolehlah upgrade kepada Windows 11, no problem at all. Simple je dia punya step dia. Cumanya guide yang saya nak buat untuk you guys, which is laptop abang saya ni, saya dah installkan Windows 11, no big problem at all. Cumanya guide ini adalah semata-mata untuk just update Windows 11. Bermaksud contoh macam sebelum ni korang pakai Windows 10 dan korang nak kekalkan semua file-file yang ada. Contoh macam game-game abang saya ni, dia ada Tekken 7, Soul Calibur ni semua, dia akan dikekalkan. Alright, ini bukan guide untuk fresh format. Fresh format mungkin saya kena buat video yang seterusnya lah. So first things first, korang kena lepasi dululah kata apa, minimum requirement untuk install Windows 11. Paling mudah, korang pergi je dekat dalam ruangan description saya, download this Microsoft apps. Nama dia PC Health Check. So lepas korang dah download, install macam biasa. Kemudian dia akan keluar terus PC Health Check ni. Kemudian kita boleh tekan terus check now. So lepas dah check now, kalau dia tick warna hijau right tu, maksudnya semua benda dah okey lah. Kita boleh tekan juga see all results. Kita tengok apa syarat-syaratnya. Contoh this PC support secure boot, ada TPM 2.0, processor 11 ni semua, at least 4GB RAM, bla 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 ni semua. Kalau dah okey semua, barulah kita boleh proceed untuk update Windows 11 kita. So first things first, tekan dulu Windows plus Q, kemudian type updates dan tekan check for updates. Kemudian dia akan bagi tahu lah this PC can run Windows 11 tapi tak nak download. So korang tekan dulu check devices specifications, di mana korang boleh baca lah information berkenaan dengan apa yang baru dalam Windows 11. Dan ada beberapa feature yang dia buang jugalah. So dalam tu pun korang boleh baca. Cumanya dalam website ni pun tak boleh nak download apa-apa Windows 11 punya update. So macam mana korang nak buat? Korang kena pergi dekat Google dan type Windows 11 Installation Assistant. Okay? Kemudian ambil website yang number 1 ini. Okay? Dan dia ada beberapa pilihan. Pilihan yang paling mudah, korang ambil yang paling atas. Provided that korang macam tak nak buat fresh install. Tapi kalau korang nak buat fresh install, korang boleh ambil option yang kedua dan juga yang ketiga. Tapi yang itu saya tak nak sentuh. Saya nak download yang first option punya. Okay? So tekan download now. Kemudian kita akan install application yang kita download dan kita akan tekan yes sahaja, bla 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 ni semua. Korang just boleh tekan accept and install. Kemudian dia akan download tu semua. So saya rasa download ni sekitar 30 minit, depend kepada anda punya internet speed. Dan kemudian dia akan install pula. So install ni pun another 45 minit lebih kurang macam tu. So bila dah keluar macam ni, korang just tekan restart now. Okay. So ketika tekan restart now tu, dia akan prompt you about to sign out. Korang just tekan close. Kemudian tunggu sahaja dia restart macam biasa. Dan proses yang seterusnya, dia akan cuba install secara kata apa habisan lah. Working on updates, please keep your computer on. Your computer may restart a few times. So biarkan saja. So jangan panik time ni, jangan panik. Komputer tengah restart ni semua, ini adalah standard procedure untuk install apa-apa Windows. Okay. So bila dah jadi macam ni, adalah perkataan yang dia kata hi, getting things ready for you. Belum habis lagi, masih lagi belum habis. So harap bersabar lah. Okay. Ada lagi beberapa procedure. Dan ini adalah interface yang barulah untuk Windows 11. Memang cantik. Dia punya interface belakang ni dah macam boot untuk PS2 dulu. So sangat cantik lah pada saya. This might take a few minutes. Depend pada anda punya komputer jugalah. Okay, kalau anda pakai SSD, saya rasa dalam installation below than 1 hour lebih kurang macam tu. Please keep your PC on and plug in. Almost there. And then Cara, dah siap korang update kepada Windows 11 tanpa apa-apa urusan yang sangat-sangat leceh. Right? Dan ini adalah orang kata apa, secara kasar sajalah interface yang baru, dan mungkin interface yang macam ni saya akan buat on the next video lah kot. Tapi untuk first impression cikgu.ulwan, memang dia punya interface sangatlah kemas. Banyak benda yang kita boleh buat, tapi nak kata beza sangat dengan Windows 10 tu tak adalah sangat kan. Dia just orang kata apa, just a matter of refinement in terms of interface. Dan memang orang kata apa, mesra multitasker lah. Kita boleh buat window snapping, macam-macam
macam-macam lagi lah. Okay, dan beberapa minor tweaks. Ni korang boleh tengok sendiri. Daripada segi design, kata apa, quick toggle, brightness, ada juga kalender dekat situ. Ini just saya tunjukkan yang paling simple lah, dan ini adalah version yang paling latest, Windows 11 Home Single Language. Okay, tapi banyak lagi yang korang kena belajar daripada Windows 11. So rajin-rajinkanlah tengok video-video tips di YouTube. Macam korang pun dah boleh install ke Windows 11? Okey ke tak okey? Korang suka ke tak suka? Korang boleh roger dalam ruangan komen di bawah, sebab saya pun nak dengar juga pandangan korang berkenaan dengan Windows 11. Setakat yang Cikgu Ulwan guna, so far so good, sebab Cikgu Ulwan rasa macam Windows 11 ni memang is designed for multitasker. Kalau macam korang banyak sangat buka banyak application, buat video editing, saya rasa Windows 11 ni suited me very well lah. Cumanya saya rasa macam a bit buggy sedikit lah untuk first kali lancaran Windows 11. Tapi yelah, produk apa je yang first lancar dia terus padu kan? Jarang lah sebenarnya. So kalau macam korang nak tengok interface Windows 11 ni macam mana, saya akan cuba buat on the next video. Right? So itu sahaja lah untuk video kali ni. Apa lagi you guys nak tahu berkenaan dengan video editing ke video shooting tu semua, korang boleh roger dalam ruangan komen di bawah supaya saya boleh buat banyak lagi video upon request you guys. Itu sahaja daripada saya Cikgu Ulwan. Saya pergi. Saya Hutan.